Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel JBM. Selamat datang ke kelas PDPR Cikgu Wan. Bersamaan hari ini 24 Januari hari Ahad pukul 2 petang, khas untuk murid-murid tahun 5 dan tahun 6. Cikgu tengok di ruangan YouTube cikgu ada dalam 10 orang murid, jadi kita tunggu ambil masa sedikit untuk tunggu kawan-kawan yang lain untuk masuk dalam kelas ni. Okey, cikgu tengok tadi ada Ahmad Dini. Haidah. Ahmad Dini, dia pakai akaun mak dia Azilah. Kemudian Daniel. Lima Ibn Sina, Husna Hazikah. Qayyim, dah ramai dah masuk. Qayyim bin Mazwan, Lima Sina, okay, ramai lagi. Okay, kita tunggu lagi beberapa minit untuk kawan-kawan kamu siap-siap untuk masuk dalam kelas. Okay. Okay, sebentar kita tunggu kawan-kawan kamu. Okay, cikgu terangkan sikit perjalanan cikgu punya kelas online ni. Kelas ni akan diadakan, cikgu rasa paling lama pukul 3 lah. Cikgu tak nak lama-lama sebab nanti kamu hilang tumpuan. Jadi cikgu cuba buat short and sweet. Okay. Dan kelas ni cikgu akan mengajar kamu hari ni tajuk nombor perdana. Sepanjang dalam 20 minit atau 30 minit cikgu akan ajar, cikgu akan bagi contoh. Kemudian di hujung kelas cikgu akan bagi quiz. Siapa yang nak jawab boleh tulis di ruang komen. Kalau siapa yang berani nak naik dengan cikgu dekat live YouTube cikgu ni, nanti cikgu akan jemput beberapa orang. Beberapa orang kan, tak boleh ramai-ramai, nanti runtuh cikgu punya kelas ni sebab ramai sangat nak naik. Jadi cikgu akan ajak beberapa orang untuk naik ke atas dan kita berborak bersama dan untuk bincang jawapan. Jadi tak ramai, dalam beberapa orang yang bertuah saja. Okey, kemudian di hujung kelas nanti cikgu akan bagi satu quizzes. Quizzes ni tak banyak, dalam 5 soalan untuk menguji adakah kamu faham ke tak apa yang cikgu ajar hari ni. Okey, boleh? Okey, untuk pengetahuan kamu, kelas ini adalah bukan kelas PDPR yang pagi. Yang pagi tadi cikgu dah bagi kamu video untuk kamu tonton mengikut tajuk-tajuk kamu. Tapi untuk pengetahuan kamu, tajuk tahun 5 dan tajuk tahun 6 ada beberapa tajuk yang sama. Jadi cikgu akan gabungkan kelas. Jadi supaya kamu dua-dua dah boleh masuk dan dengar apa yang cikgu ajar. Contohnya hari ni, cikgu akan ajar tajuk nombor perdana. Darjah 6 dia dah belajar pagi tadi, tapi tahun 5 dia akan belajar minggu depan. Jadi kalau kamu dah ikut kelas ni, jadi nanti kamu dah faham lah apa maksud nombor perdana. Okey, cikgu tengok dekat dalam YouTube dah ada 20 orang, dah makin ramai. Cikgu nampak ada Afiq Hidayat, Farish Ryan. Farish Ryan ni kelas mana Farish Ryan? Okey, Alif Irfan, Lima Haldun, tahniah Alif Irfan. Hani Hazikah, Nambai Haki. Okey, cikgu tengah tunggu lagi Nambat Afarabi. Macam belum jumpa lagi Afarabi. Oh, ada. Haidah tadi dah ada. Okey. Tak apa, kita bagi masa dulu, saudara tu. Okey, jadi saudara tu, kamu boleh sediakan kertas dengan pensel supaya kamu boleh siap-siap mengira. Apa kalau soalan cikgu bagi, cikgu minta kamu kira, kamu kira. Nanti boleh kongsi jawapan di ruangan chat. Nanti cikgu akan baca seorang-seorang punya jawapan. Kalau tak faham, ada nak tanya, tulis je dekat ruangan chat. Nanti cikgu akan upkan kamu punya soalan, kamu punya soalan, dan cikgu akan bacakan soalan. Nanti cikgu akan jawab. Okey, Wafiqah Safia, selamat datang Wafiqah. Hai Wafiqah. Okey, hari ni hari Ahad, mesti ramai tengah berehat waktu petang. Tak apa, kita ambil masa sikit untuk belajar sebab cikgu tahu ramai yang dah rindukan dekat sekolah. Lama sangat kamu dah tak sekolah daripada bulan 11 cikgu rasa. Bulan 12, awal bulan 12. Dah dekat 2 bulan kamu tak datang sekolah. Tapi tak apa, pembelajaran tetap akan diteruskan. Jadi kamu jangan risau. Cikgu akan sedaya upaya membantu kamu untuk belajar secara atas talian. Terutamanya murid tahun 6 yang akan menghadapi UPSR. Cikgu tak tahu UPSR ada ke tak, tapi kita standby dulu sebelum ada UPSR. Okey. Selamat datang Adam Muhammad Naufal, Lima Sina, Muhammad Hazim, Hazimi, Lima Ibnu, bukan Ibni, Ibnu Haldun. Okey, kemudian cikgu sekolah lain boleh masuk ke?
Nur Madiha, boleh silakan Madiha. Madiha daripada sekolah mana? Tulis je. Kamu daripada sekolah mana? Sama-sama belajar. Tegu tak ada masalah. Sekolah lain boleh masuk. Okey. Okey, 5 minit. Okey, untuk kelas PDPR online ni, cikgu akan buat mengikut kesesuaian waktu, terutamanya apabila nanti jadual baru untuk PDPR dikeluarkan selepas 27 hari bulan untuk sekolah Serap Batu Pahat. Okey, jadi nanti cikgu akan susun, cikgu tak boleh termestinya buat hari Ahad sebab cikgu kena ikut waktu PDPR cikgu sebelah pagi. Supaya cikgu senang, pagi dah bagi PDPR, lepas tu petang kita sambung untuk kelas dalam live YouTube cikgu. Okey, ini untuk pengetahuan kamu, ini live ya. Cikgu sekarang kat rumah, cikgu live. Cikgu tunggu kamu di dalam kelas. Okey, ada 25 orang, cikgu rasa dah ramai. Okey, ada yang baru datang. Haris Haziq Nur Akira. Akira. Okey, kemudian ada Hairul Iman. Hai Hairul Iman. Ni ada pelajar dari sekolah lain. Alhamdulillah, saya dari Sekolah Kebangsaan Kampung Melayu Keluang Johor, Nur Madiha. Hai Madiha, selamat datang. Selamat berkenalan dengan murid-murid daripada Sekolah Rendah Agama Bersepadu Batu Pahat. Okay, kemudian ada Akira 6 Al-Farabi. Okey, Akira mana kawan-kawan? Nil Azim dan juga Abshar. Okey. Okey, sekarang dah dekat 5 minit, kita dah tunggu. Dah ada dalam 20 lebih orang, jadi kita akan mulakan kelas. Okey. Hari ini cikgu akan ajar kamu nombor perdana. Okey, untuk tahun 5 dan 6 ini adalah kali pertama kamu dengar, kecuali tahun 6. Pagi tadi dia dah tengok video cikgu, lebih kurang ke slide je, tapi yang ini cikgu akan terangkan dengan lebih detail. Kalau yang pagi tadi cikgu terangkan sikit-sikit je. Yang ini lebih detail adalah tajuk nombor perdana. Tahun 5 akan ajar minggu depan. Okey. Apa itu nombor perdana? Nombor perdana adalah nombor bulat nombor bulat yang hanya boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri. Syarat pertama, boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri. Manakala syarat kedua adalah boleh dibahagikan dengan nombor satu. Ada dua syarat. Ingat, yang pertama boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri. Yang kedua boleh dibahagikan dengan satu. Kalau dia boleh dibahagikan dengan lain, itu bukan nombor perdana. Okey, kamu kena ingat maksud dibahagikan dengan dirinya sendiri dan nombor satu tu adalah apabila kamu bahagikan nombor itu, dia tidak akan dapat baki. Tak ada baki. Contohnya, 6 bahagi dengan 6 akan dapat 1. Tak ada baki. Tapi kalau 6 bahagi 5 boleh, tapi akan dapat baki 1. Jadi itu bukan nombor perdana. Dia boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri atau nombor 1. Okey, boleh faham? Okey, jap saudara tu. Ada murid lain sekolah lain. Muhammad Khalif Mikael. Assalamualaikum cikgu. Saya daripada Sekolah Agama Datuk Haji Abdul Kadir Hassan Kuching. Alamak, orang Kuching, orang Sarawak. Dulu pun cikgu pun daripada Sarawak. Cikgu mengajar di Selangau. Selangau Sibu. Okey, kemudian ada Wafiuddin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Syasha Raisya. Waalaikumsalam. Takiyah 5 Ibnu Haldun. Khalif, ya betul. Kalau dalam DLP dia panggil prime number. Okey. Betul. Okey. Sekarang kita teruskan kepada nombor 2. Nombor perdana mempunyai dua pembahagi macam yang cakap tadi, iaitu nombor itu sendiri dan juga nombor 1. Dan nombor perdana terkecil bermula daripada nombor 2. Nombor 1 bukan nombor perdana. Nombor 2 baru nombor perdana. Okey. Kita pergi. Okey, cikgu tunjukkan contoh kepada murid-murid. Kita gunakan dulu nombor 7. Okey, sementara tu cikgu nampak ada Mia dan Nisha baru datang masuk. Mia dan Nisha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naurah Adabiah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Herizan Raduan ni cikgu tak pasti siapa eh. Kalau boleh tulis nama. Amin Humaidi. Okey, Amin Humaidi. Selamat datang Amin Humaidi. Farish Arshad, Faid Wafiq, 5 Ibnu Haldun. Okey. Okey, bagus. Dah ramai dah masuk. Okey, tak apa. Okey, kita tengok dulu contoh yang pertama.
Nombor 7. Okey, kita tengok 7 boleh dibahagikan dengan berapa? Tadi kamu kena ingat ada dua syarat nombor perdana. Yang pertama boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri dan juga satu tanpa ada baki. Jadi kita tengok 7 bahagi 7 sama dengan 1 dan 7 bahagi 1 sama dengan 7. Jadi kedua-dua syarat ini adalah syarat nombor perdana. Boleh tak 7 bahagikan dengan 3? 7 bahagi 3, kalau cikgu tulis kat sini, 7 bahagikan dengan 3, cikgu dapat 2, kemudian dapat 6, tolak ada baki 1. Ini jadi tak boleh. Okey, jadi kamu hanya boleh dibahagikan dengan nombor dirinya sendiri dan juga nombor 1. Okey. Kemudian kita tengok nombor 7 adalah dirinya sendiri. Manakala nombor 1 adalah dia boleh bagi dengan nombor 1. Jadi ada dua syarat yang dipenuhi oleh nombor perdana. Jadi kita boleh buat kesimpulan bahawa nombor 7 itu adalah nombor perdana. Okey, boleh. Okay, ini contoh yang senang je. Sebab untuk tahun 6 kamu kena belajar sampai 100. Nombor 100 nyatakan nombor perdana. Okey, boleh? Okey, boleh faham tak? Kalau faham cuba chat, cikgu saya faham. Okey, Madihal kata nombor 7 nombor perdana. Betul. Okey. Nombor 7 nombor perdana. Syasha, betul. Nombor 2 adalah nombor perdana. Nombor yang pertama perdana adalah nombor 2. Okey. Okey, dah ada 40 orang. Alhamdulillah, dah ramai. Okey, Khalif jawab faham. Alhamdulillah. Dia Zafran 5 Ibnu Sina. Alhamdulillah. Saya faham cikgu siapa. Wafiuddin. Okey. Ainul Afizan. Saya faham. Ainul Afizan. Fatin Shakira. Ini cikgu tak pasti siapa. Fatin Shakira ni macam kakak dia kot. Adik dia Nabila eh. Ni Nabila eh Fatin Shakira ni. Okey, faham, faham. Okey, alhamdulillah. Okey, kita terus pergi ke soalan seterusnya. Nombor 11. Okey. Okey, Alif Irfan. Okey. Nombor 11. Adakah nombor 11 ni nombor perdana? Okey, jadi kita cek. 11 boleh dibahagikan dengan 11. 11 bahagi 11 dapat 1. Manakala 11 bahagi 1 sama dengan 11. Ada tak nombor lain selain nombor 11 dengan 1 yang boleh dibahagikan? Selain nombor 11 dengan 1. Boleh tak 11 bahagi 5? 11 kalau kat sini 11 bahagi 5. 5 kali 2, 10. Ada baki. Okey, tak boleh kira. Jadi contohnya 11 bahagikan dengan 3. 3 kali 3, 9. Ada baki. Okey, tak boleh. Tak boleh. Jadi ada dua saja nombor yang boleh dibahagikan dengan 11 tanpa ada baki, iaitu nombor 11 dan juga dirinya sendiri. Jadi ini syaratnya, yang pertama boleh bahagikan dengan dirinya sendiri, kemudian hanya boleh dibahagikan dengan 1. Jadi memenuhi dua syarat utama, secara automatik nombor 11 adalah nombor perdana. Okey. Baca komen jap. Okey. Siapa ni? Madiha 11 nombor perdana. Hazika. Okey. Khalif nombor perdana. Wafiuddin 11 nombor perdana. Alhamdulillah. Ramai lah. Okey. Yang lain boleh tulis komen guys tu. Beritahu, nanti cikgu akan baca. Kalau ada soalan tak faham, tulis dekat komen. Nanti cikgu akan baca. Okey, boleh? Okey. Sekarang kita tengok pula nombor 9. Okey, jap eh. Okey, kita tengok pula nombor 9. Adakah nombor 9 ini nombor perdana? Okay, kita tengok. 9 boleh bahagikan dengan berapa? Mestilah 9 boleh bahagikan dengan 9. 9 bahagi 9 sama dengan 1. Okey, kemudian 9 boleh bahagikan dengan 1. 9 bahagi 1 sama dengan 9. Jadi nombor lain apa yang boleh? Cuba murid-murid beritahu cikgu dekat ruangan chat. Nombor 9 ni boleh bahagikan dengan apa? Selain nombor 9 dengan 1. Tulis jawapan dekat ruangan chat tu. Okey, dah ada. Cikgu nak tanya, 9 boleh bahagikan dengan apa selain nombor 9 dengan 1? Hairul Iman dah bagi jawapan. Adam Daniel dah bagi jawapan. Afiq Dayat betul. Bahagi dengan 1. Selain tu, 9 ada berapa? Dalam sifir berapa ada 9? Cuba kamu buka. Anas Rushaidi tulis 3. Madiha tulis 3. Betul. 3. Betul lah. 3 darat 3, 9. Noraini.
Alamak, cikgu sebenarnya bila kamu pakai nama penjaga, cikgu terpaksa baca nama penjaga, cikgu tak ingat nama kamu. Okey. Okey, jadinya, okey. Okey, Afiq 6 Afiq. Afiq 6 tak boleh Afiq. 9 tak boleh bahagi 6. Okey, cikgu tunjuk. Kalau 9 bahagi dengan 6, 6 kali 1, 6. Ada baki 3, jadi ini tak boleh bagi. Okey. Muhammad Nakib Aiman, 9 bahagi 3, 3. Betul, bagus. Zafran. Oh, no. Saya Haidah juga. Noraini Haidah. Okey, sorry. Cikgu terlupa tadi. Ramai sangat. Ada 40 orang yang bagi tulis komen tu. Jadi cikgu tak tahu. Okey. Jadi betul tadi cikgu nampak ada yang bagi jawapan. 9 bahagi 3. 9 bahagi 3 dapat 3. Jadi kalau kamu tengok 9 ni boleh dibahagikan dengan 9, 1 dan juga 3. Tetapi syarat nombor perdana adalah dia hanya boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri dan juga 1. 3 ni tak termasuk dalam syarat nombor perdana. Jadi bila dia ada nombor 3, ini secara automatik 9 bukan nombor perdana. Okey, Hamidah bukan nombor perdana. Madiha Hamidah pula. Halif bukan nombor perdana. Tanya, bagus semua yang jawab. Okey, Alif Irfan. Okey, bagus. Nur Haidah. Okey, bukan nombor perdana. Okey, kita pergi seterusnya. Nombor 15. Okey, macam mana kita nak tahu nombor 15 ni nombor perdana ke tak? Kita senaraikan nombor apa yang boleh dibahagikan dengan 15. Memang cara mudah kita tahu 15 boleh bahagi dengan 15. 15 bahagi 15, 1. Kemudian 15 boleh bahagi 1 sama dengan 15. Okey, boleh tak tulis kat situ 15 ni boleh bahagi dengan berapa selain 15 dengan 1? Okey, cuba tulis kat ruangan chat. Tengok dan tengok jawapan kamu. Siapa yang ada jawapan, tulis. Nanti cikgu naikkan. 15 bukan nombor perdana. Kasih. Okey, Kasih, kenapa kamu kata bukan nombor perdana? Cuba beritahu. Okey, Kasih Damia kata Hairul Iman. Hairul Iman kata 15 bukan darab 3. Bahagi 3, Hairul Iman. Okey. Anas Rashidi kata 5. Betul, 15 boleh bagi 5. Anas Rashidi kata 3. Afiq kata 5. Ramai yang jawab 5. Wafiuddin, bukan 15 darab eh. Khalif 3 dengan 5. Okey, Hairul Iman. Okey, salah tulis cikgu. Okey. Sebab mungkin nak cari simbol bahagi tu susah dekat handphone atau komputer. Okey. Tak apa. Sebab dia boleh bahagi dengan 3 dengan 5. Kasih. Betul, kasih. Okey. Okey, bagus. Adam Daniel, Haidah, bagus. Ramai yang faham. Okey, jadinya cikgu boleh, okey, 15 boleh bahagi 3 sama dengan 5 dan juga 15 boleh bahagi 5 sama dengan 3. Okey, cikgu Mazwan ni siapa tadi? Qayyim. Okey, Nakib Aiman. Okey. Cikgu 3, cikgu 1 je. Cikgu 1 je, yang 3 apa? 3 jawapan dia betul. Okey, betul. 15. Okey. Jadi kamu dah tahu boleh bahagikan dengan 15, 1, 3 dan 5. Tapi syarat nombor perdana adalah boleh bahagi dengan 15 dan juga dirinya sendiri. Dirinya sendiri dan juga 1. Jadi dia ada boleh bahagi 3 pula. Boleh bahagi 5. Secara automatik apabila ada nombor lain yang boleh bahagikan, jadinya nombor 15 ini bukan nombor perdana. Okey, boleh faham? Okey, bagus anak murid-murid sekalian. Bagus. Okey, cikgu nak tengok jawapan. Okey. Khalif Mikael kata 15 bukan nombor perdana. Bagus. Okey. Semua cikgu rasa boleh faham tak apa yang cikgu ajar hari ni? Kalau boleh faham, bagus. Okey. Okey. Jadi kita pergi terus kepada soalan kuis. Okey. Dekat sini cikgu bagi kita cuba kira ada 20 nombor 1 sampai 20 ni. Jadi cikgu nak kamu senaraikan yang mana nombor perdana. Okey, cikgu nak kita check dulu barisan pertama ni. Ada nombor 1, 2, 3, 4, 5.
Cikgu nak kamu nyatakan yang mana nombor perdana antara 1 sampai 5. Okey, faham cikgu. Terima kasih. Kasih. Boleh, boleh. Haida, Hazri Raduan, Assalamualaikum, Haris Halimuddin. Okey, Waalaikumsalam. Cikgu kelas ni sampai pukul berapa? Syasha Raisha. Kelas ni habis awal, kita habis awal. Paling lewat pukul 3 lah. 1 jam je lah cikgu bagi. Sebab ni adalah kelas pertama kamu. Okey, jadi boleh senaraikan. Okey, Wafiuddin jawab 2, Anas jawab 5, Harizan Ridwan Raduan jawab 1. Okey, tak apa. 2, 3, 5, Alia Irdina jawab 2, 3, 5, Anas jawab 5. Okey, tulis lagi jawapan, cikgu bagi masa supaya kamu tulis. Anas jawab 5 tadi. Fatin Syakira, Nabila ni cikgu rasa. Kan ada adik dia. Fatin Syakira ni adik dia lagi kot. Siapa Kasih? Kasih punya jawapan panjang tapi cikgu tanya sampai ni je. Nombor 5 dulu, kita buat satu-satu. Okey. Yang pertama, kita cek jawapan sama-sama. Nombor 1 bukan nombor perdana. Sebab apa? Sebab tadi cikgu dah cakap awal, nombor perdana paling kecil adalah 2. Jadi nombor 1 ni bukan nombor perdana. Nombor 2, ya. Nombor 3, ya. Nombor 4, kenapa tak boleh nombor 4? Sebab 4 boleh bahagi dengan 4, boleh bahagi dengan 1 dan juga boleh dibahagikan dengan 2. Sebab 2 dah 2, 4, 4 bahagi 2, 4. Jadi ini bukan nombor perdana. Nombor 5, ya, sebab boleh dibahagikan dengan 5 dan juga 1 sahaja. Okey. Sekarang kita pergi barisan kedua. 6, 7, 8, 9, 10. Okey. 6, 7, 8, 9, 10. Okey, bagi tahu yang mana nombor perdana. 6, 7, 8, 9, 10. Okey, tulis jawapan dekat ruangan chat. Okey, tulis jawapan. Okey, ada Maris betul. Jadi, okey. Adam ni dah tulis 13. Mana tadi jawapan? Sebab 4 boleh dibahagi dengan 4. Betul. 7. Matik Syakira jawab 7. Wafiuddin jawab 7. Okey, adakah 8, 9, 10 tak? 7 je? Ya ke? Okey, kita bagi masa dulu murid-murid jawab. Okey. Okey, 7 dengan 9. Naura Hadabiah kata 9. Afiq kata 6, 8, 10. Mana dah hilang Afiq tadi? Dah hilang Afiq. Okey, kita check satu-satu. Diana Abdul Rahim kata 7. Okey, Syasha Raisha kata 7. Syasha kata 7. Okey, yang kita tengok. 6 boleh dibahagikan dengan berapa? Boleh bahagikan dengan 6, boleh bahagikan dengan 1 dan juga boleh dibahagikan 2. 6 bahagi 2, 3 dan juga 6 bahagi 3, 2. Jadi dia ada lebih bawah ni. Jadi 6 bukan nombor perdana. 7. Ramai yang jawab 7. Jadi cikgu rasa jawapan 7. Koyim jawab 7 sahaja. Adam Daniel jawab, jauh sangat Adam 17. Kita baru barisan kedua. Okey, jadi 7 boleh bahagi dengan 7, boleh bahagi dengan 1. Ada lagi tak? Tak ada. Jadi 7 adalah nombor perdana. Okey, 8. 8 boleh bahagikan dengan 8, boleh bahagi dengan 1, boleh bahagikan dengan 4. 8 bahagi 4, 2 dan 8 bahagi 2, 4. Jadi bila ada lebih ni, ini bukan nombor perdana. 9. 9 boleh bahagi dengan 9, boleh bahagi dengan 1 dan juga boleh bahagikan dengan 3. Tadi cikgu dah cakap. Jadi bila ada lebih yang bawah ni, ini bukan nombor perdana. Okey, 10. 10 boleh bahagikan dengan 10, boleh bahagikan dengan 1, boleh bahagikan dengan 2. 10 bahagi 2, 5. Dan 10 boleh bahagikan 5 sama dengan 2. Jadinya 10 ini bukan nombor perdana sebab dia ada lebih 2 ni. Jadi bukan nombor perdana. Okey. Yang terakhir, 11 sampai 20 ni cikgu nak kamu listkan berapa nombor perdana. 11 sampai 20 ni terus senaraikan. Okey. Okey, cepat, siapa nak bagi tahu 11 adakah dia nombor perdana? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 dan juga 20. Okey, mana nombor perdana? Okey.
Rizal Raduan ada 2, 11 dengan 13. Sekejap eh, cikgu kira. 1, 2, 3, 4. Ada 4 nombor perdana antara 11-20. Jorong senarai 4. Cikgu nak 4 jawapan. 4 jawapan. Antara 11 sampai 20 tu ada 4 nombor perdana. Senaraikan. Cepat sekarang. Cikgu nak tunggu. Tunggu jawapan kamu kat komen. Mia dan Nisha ada jawab 3. Tak cukup. Cikgu nak 4. Khalif, cikgu nak 4. Baru 2 jawapan kamu. 11 sampai 20 Khalif terus. Okey, Naurah Adabiah dah ada jawab. Okey, kita tunggu dulu. Siapa yang dah jawab 4 tu cikgu tunggu. Naurah Adabiah dah jawab. Okey, ni jawapan Naurah Adabiah. Betul ke Naurah Adabiah ni? Syasha Raisha pun dah jawab 4. Rizal Adwa pun dah jawab 4 nombor. Okey, kita tunggu yang lain. Okey, kawan-kawan yang lain tengah mengira. Okey. Alia Umairah pun dah jawab 4 nombor. Khalif pun dah jawab 4 nombor. Okey. Kita tunggu lagi yang lain mengira, tulis jawapan. Kalau ada apa-apa soalan, boleh type dekat bawah. Okey, cikgu tunggu. Okey. Diana Ibrahim Kasih Damia dah jawab 11, 13, 17, 15. Bagus. Tapi jawapan tu belum tentu betul eh. Nanti kita cek sama-sama. Adam Haris pun dah jawab. Alif Irfan. Okey, Alif Irfan ni siapa eh? Hairul Iman pun dah jawab. Bagus semua. Semua dah jawab. Okey, bagus. Okey, okey. Jadi kita check terus jawapan adakah ini nombor perdana. Okey, jadi kita check. Okey, jawapan yang betul adalah ini 11 hanya boleh dibahagi dengan 11 dengan 1. Jadi ini nombor perdana. Betul. Tahniah siapa yang jawab nombor 11. Afiq Hidayah pun jawab 11. Haidah pun, Qayyim, Wafiuddin. Okey. Kemudian nombor 12. Adakah 12 nombor perdana? Bukan. Sebab dia boleh bahagi dengan 12, 1 dan juga 4, 3, 6. Eh banyak sangat ni. 2 pun boleh. Jadi kalau banyak-banyak ini bukan nombor perdana. Kalau 13, 13 hanya boleh bahagi dengan 13 dan juga 1. Okey. Jadi ini adalah nombor perdana. 14, 14 boleh bahagi dengan 14, boleh bahagi dengan 1, boleh bahagi dengan 2, boleh bahagi dengan 7. Bila ada lebih macam ni, ini bukan nombor perdana. 15. Adam Haris, saya tulis, lupa tulis M. M apa tu? M. Okey. 15 adalah boleh bahagi 15, boleh bahagi 1, boleh bahagi 3, boleh bahagi 5. Jadi bila ada lebih ini bukan nombor perdana. 16. 16 boleh bahagi dengan 16, boleh bahagi dengan 1, boleh bahagi dengan 2, boleh bahagi dengan 8, boleh bahagi dengan 4. Oh banyak. Kalau banyak ini bukan nombor perdana. 17. 17 boleh bahagi dengan 17 dan juga 1 sahaja. Ada 2 sahaja, jadi ini adalah nombor perdana. Okey, kemudian 18 boleh bahagi 18, 1, 6, 3. Jadi ini bukan nombor perdana. 19 boleh bahagi 19, boleh bahagi 1. Itu sajalah. Jadi ini nombor perdana. Saya lupa tulis nama. Okey, sorry. Okey, kemudian 20 boleh bahagi dengan 20, boleh bahagi dengan 1, boleh bahagi dengan 2, boleh bahagi dengan 10, boleh bahagi dengan 5, boleh bahagi dengan 4. Oh banyak sangat eh. Ini bukan nombor perdana. Okey, jadi di antara nombor 1 hingga 20 ada berapa nombor perdana? Yang pertama nombor 2, kemudian nombor 3, nombor 5, nombor 7, nombor 11, nombor 17. Oh sorry, tertinggal. Nombor 13, nombor 17 dan nombor 19. Okey, jadi yang bulat-bulat tu adalah nombor perdana. Okey, boleh faham tak? Kalau faham tak faham? Okey. Boleh cikgu bagi masa sekejap? Okey. Okey. Okey, lepas ni cikgu nak jemput beberapa orang untuk naik ke kelas cikgu. Tapi syaratnya nak naik kena buka apa namanya? Buka mikrofon dengan buka kamera supaya cikgu tahu oh ini Haidah yang naik. Kalau yang perempuan tak pakai tudung, cepat cari tudung, cikgu tunggu. Kalau lelaki tak payahlah pakai tudung.
Okey, jadi cikgu tunggu kelas kamu supaya nak naik. Okey, faham. Alifan, Tania, Nakib, Aida, Alia, kasih. Okey, Tania semua faham. Okey, jadi cikgu bagi link. Satu link kamu boleh tekan. Siapa cepat dia dapat. Dah ada 4 orang dia dapat naik. Okey, boleh tekan link cikgu bagi tu. Siapa yang nak naik bersama cikgu? Okey, cikgu akan tunggu di atas untuk jawab ada 3 atau 4 soalan. Okey, faham. Madam Harim, Mia dan Nisha. Tanya Mia dan Nisha. Okey, siapa nak naik? Dah tekan link tadi cikgu bagi. Siapa yang berani nak naik? Cikgu tunggu ni siapa yang berani nak naik. Okey. Ada tak? Okey, sementara tu cikgu nak ingatkan nombor perdana ni adalah tajuk yang agak baru untuk tahun 6. Okey, jadi mungkin kamu sangat tak biasa dengan nombor perdana dan bagi tahun 5 silibus baru, jadi kamu kena belajar seawal tahun 5. Kalau sebelum ni adalah tahun 6. Dah ada seorang atas pentas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam cikgu. Hai, Tam Daniel. Ya Allah, handsome-nya hari ni pakai songkok. Cikgu kata kalau perempuan pakai tudung, lelaki dah pun pakai songkok. Handsome-nya Adam Daniel. Okey. Adam Daniel sekejap eh. Kita tunggu lagi kawan lain. Ada tak siapa nak ni? Boleh tunggu Adam Daniel? Boleh. Adam Daniel, kamu kelas mana tahun ni? Kelas 5 Ibnu Sina. 5 Ibnu Sina. Okey, bagus. Ada lagi tak yang nak naik? Cikgu bagi link lagi. Terima kasih Adam Daniel. Okey, ada seorang lagi. Wafi. Ni Wafi mana? Wafi Udin eh? Alamak, Wafi Udin lain macam tak. Tak clear je Wafi Udin. Tak apa. Kalau itu tunggu bawah dulu. Nanti kalau dah clear, cikgu naik kan. Aida. Assalamualaikum Aida. Assalamualaikum. Okey, dah jumpa orang. Okey, jap. Cikgu nak tanya. Okey, kasi nak tanya apa? Boleh tulis je kasi kat situ. Okey. Okey, siapa yang buka YouTube, tolong perlahankan suara YouTube. Okey, siapa yang buka YouTube, tolong. Okey, siapa yang buka YouTube boleh perlahankan lah suara YouTube. Okey, okey, baru clear. Okey, sebab Adam Daniel naik dulu tadi, jadi cikgu akan soal dulu Adam Daniel. Baik, Adam cikgu. Daniel, tengok nombor 1. Adakah nombor 25 nombor perdana? Adam Daniel bukan. Jawab dulu. Bukan cikgu. Ha? Bukan. Bukan? Kenapa Adam Daniel? Sebab dia boleh darabkan dengan 5. Darab dengan 5. Okey, maksudnya dia boleh bahagikan dengan 5, bukan boleh darab dengan 5. Okey, jadi kita check. Okey, cikgu nak tanya Haidah dengan Wafi. Adam Daniel ni kata tak boleh. Haidah buka mic. Wafi buka mic. Okey, siapa yang buka mic? Haidah. Okey, Haidah, adakah nombor 25 nombor perdana? Adakah nombor 25 nombor perdana? Ya. Tak. Nombor perdana ke tak? Tak. Okey. Kenapa pula Haida? Tadi Adam Daniel dah jawab. Haida jawab. Kenapa tak? Boleh bagi 5. Boleh bahagi dengan 5. Okey. Sama juga jawapan dengan Adam Daniel. Wafi, boleh buka mic Wafi? Wafi dah hilang. Okey, tak apa. Okey, jadi kita boleh check jawapan. Okey, bukan nombor perdana sebab nombor 25 boleh bahagikan dengan 25. Boleh bagi 1, boleh bahagi dengan 25 dan juga boleh bahagi dengan 5. Sebab 25 bahagi 5, kamu akan dapat 25. Okey, bagus. Okey, ada lagi tak yang naik? Okey, kalau tak ada, cikgu bagi peluang diorang jawab. Okey, jap. Kita tengok dulu jawapan kawan-kawan kamu dekat dekat chat eh. Jap eh. Haidah, Adam. Okey. Khalif jawab boleh dibagi dengan 5. Betul.
Kasih kata tak, betul. Syasha Resha, cikgu prefer kita orang hafal lagu Belanda, okey? Jangan hafal, okey? Okey, ni Kasih ada jawapan, ada soalan je, eh? Okey, soalan dia, cikgu prefer kita orang hafal nombor perdana ke tak? Tak perlu hafal. Kalau kamu faham, kamu boleh tahu. Kalau kamu nak hafal pun, nombor 1 sampai 10 tu cukuplah. 1 sampai 20. Lebih baik kamu faham. Kalau kamu faham, kamu boleh tengok. Contohnya, kamu boleh hafal, dah hafal sifir. Kamu boleh tahu nombor 25 tu bukan nombor perdana sebab ada dalam sifir 5 dan juga sifir 5 lah. Contohnya, cikgu cakap 36. Adakah ia nombor perdana? Tak. Sebab 36 ada dalam sifir 6, ada dalam sifir 9, ada sifir 4. Jadi itu bukan nombor perdana. Okey. Kalau ada soalan boleh tanya dia. Line tak berapa bagus, tak apa Khalif atau dah penuh. Boleh masuk. Cikgu rasa banyak kosong lagi ni. Ada lagi 2 orang boleh masuk. Cikgu paste link lagi. Cuba tekan. Okey. Bukan nombor perdana. Okey. Line slow lah Cikgu Afidin. Okey. Tak apa Afidin. Okey, kemudian kita pergi soalan nombor 2. Okey, 17 nombor perdana ke tak? Okey, tadi kita dah tengok dah sebenarnya benda ni. Okey, Haidah, 17 nombor perdana ke tak? 17 nombor perdana. Nombor perdana. Kenapa? Okey, cikgu nombor nak tanya Adam Daniel. Betul ke? Okey, tak apa. Adam Daniel, betul ke 17 nombor perdana? Salah. Salah? Maksudnya betul, nombor perdana betul, ke bukan? Betul. Betul pula. Betul ke salah ni Adam Daniel? Betul, salah jawab tadi. Okey, okey. Cikgu nak tanya, kenapa kamu kata betul Adam Daniel? Sebab dia boleh bahagikan dengan sifir dalam sifir 17. Sifir sebab ada sifir sebab dia tak ada dalam sifir. Okey, tak ada sifir. Dia hanya ada dalam sifir 17 dengan 1. Iaitu boleh dibahagikan dengan 17 dan juga 1 sahaja. Okey, terima kasih Adam Daniel. Terima kasih Haida. Okey, cuba ramai lagi kat bawah tu tengah tunggu nak naik. Terima kasih teman cikgu kat atas. Nanti next time cikgu jemput lagi kamu naik. Okey, terima kasih Haida. Bye. Adam Daniel, bye. Lambat sikit Adam Daniel, Haida. Bye. Okay, bye Adanya. Bye Aida. Okay. Okay, ada beberapa orang murid. Okay, 17 ni bukan nombor perdana. Okay, ada beberapa orang naik. Okay, cikgu nampak Afiq Hidayat. Assalamualaikum Afiq. Afiq buka mic. Afiq? Afiq ada tak? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay. Ada Wafiuddin. Wah, handsome Wafiuddin. Ada Wafiuddin, Afiq Hidayat dengan Madiha. Okey. Cikgu nak cek Afiq dulu, Afiq. Okey, Wafiuddin boleh mutekan mic tak? Sorang-sorang cikgu tanya. Okey, Madiha jap. Cikgu nak tanya Madiha. Madiha ada sekolah mana Wan Madiha? Madiha? Asal kamera tak tahu lah. Okey, Madiha. Madiha ada sekolah mana? Ada adik dia nak belanja sama-sama kat atas. Okey. Okey, ada seorang lagi. Masuk. Adam Haris. Hai Adam Haris. Ditemani oleh bapanya kat tepi tu. Okey. Okey. Sekarang kita tengok dulu soalan nombor 3. Okey, nampak semua? Okey. Nampak ke? Antara yang berikut, yang manakah nombor perdana? Okey, cikgu nak Afiq Hidayat buat dengan Madina dan Madina. Wafi yang dah hilang. Okey, Afiq Hidayat. Cikgu nak tanya. Afiq? Ya, cikgu. Afiq ada tak Afiq? Okay. Ada. Ada. Wafi pun ada sebenarnya. Afiq. Wafi ni lain hilang je. Okay. Afiq, adakah nombor 7 nombor perdana Afiq?
Afiq, adakah nombor 7 nombor perdana? Ya. Afiq ada tak ni Afiq? Hello Afiq. Afiq gelap sangat kamera kamu. Kamu kat mana? Dalam gua eh? Ah, dalam gua. Oh, ya. Okay, ya. Jadi 7 adalah nombor perdana. Betul Afiq. Okay, kita tengok. Madiha, cikgu nak tanya. 12 adakah 12 nombor perdana Madiha? Madiha? Tak. Rasanya Madiha. Tak. Okey. Kenapa tak Madiha? Kenapa kamu jawab tak Madiha? Sebab 16 boleh bagi dengan... Sebab 12 boleh bagi 16. Dengan 6. 12. Boleh bagi dengan 6. Selain 6 boleh bagi dengan berapa lagi? 2. Boleh bagi dengan 2. Boleh lagi bagi dengan? Boleh bagi dengan 3. Okey, okey betul. Okey. Sekarang tanya okey. Sekarang cikgu nak tanya Adam Haris. Hai Adam Haris. Hai. Adam Haris. Sihat Adam? Ah, tak apa, pakai topi pun handsome ke? Tak pakai pun handsome. Okey, Adam Haris. Adam Haris, nombor 15 adakah nombor perdana? Tak. Adam Haris, adakah nombor 15 nombor perdana? Tak. Kenapa tak Adam Haris? Sebab dia tak boleh. Sebab sebab 15. Okey. 15 boleh bahagi dengan berapa 15? Okey. Dia boleh dalam sifir dengan 1. 1 betul lagi? 1 2 eh 3. Okey. 3 okey, 3 lagi. Okey. Dengan lagi? 5. 5 bagus. Okey. Bagus Adam Haris. Jadi bila ada boleh bahagi 3 dengan 5, dia tak memenuhi syarat nombor perdana. Jadi 15 bukan nombor perdana. Oh, cikgu tulis dia, cikgu lupa penting. Okey. Ah, jap eh. Okey. Jadi nombor 7 adalah nombor perdana. Nombor 12 bukan. Nombor 15 ya. Okey. Ada Wafiuddin. Wafiuddin ada lagi? Wafi? Okey, Wafiuddin putus-putus. Jadi ada lagi cikgu. Afiq dengan Adam Maris. Afiq. Afiq buka mic Afiq. Okey Afiq, 19 nombor perdana ke? Tak. Afiq. Tak, cikgu. 15 nombor perdana ke? Tak. Kenapa? 19 nombor perdana ke? Tak. Sebab apa? Tak dengar Afiq, baru putus. Ya, sebab nak dia betul-betul. 15. Bukan nombor perdana. 19 nombor perdana. Okey. Okey, kenapa? Nombor perdana 7, 15 dengan 19. Kenal 19 nombor perdana. Sebab apa? Sebab apa cik tanya ni? Sebab dia boleh bahagi dengan 19 dengan nombor 1 je. Dia jawab. Okey. Apa cikgu? Sebab boleh bagi dengan 19 dengan nombor 1 saja. Jadi ini adalah nombor
perdana. Cikgu nak bagi peluang dekat Wafiuddin ni, tapi Wafiuddin asyik tinggul tenggelam je sebab yang lain dah jawab. Okey, Madiha, Adam Haris, Afiq, Afiq Hidayat dah jawab. Terima kasih. Okey, terima kasih teman cikgu dan kelas. Okey. Okey, bye sikit Afiq. Adam. Adam Haris, bye. Okey, terima kasih. Terima kasih juga. Terima kasih cikgu. Terima kasih Adam. Bye-bye cikgu. Bye-bye. Bye cikgu. Okey, Madiha, bye. Wafi je. Wafi ni belum jawab lagi. Wafi? Wafi ada tak? Ya, cikgu. Ada, cikgu. Okey, Wafi. Nombor 23, nombor berdana ke? Faika Zamia baru masuk. Saya ada channel lagi. Faika Zamiah channel. Wafi, nombor 23, nombor berdana ke? Yang lain boleh jawab kat ruangan ruangan chat. Fa'e. Fa'e ni, dia kata saya dari sekolah Banang Jaya. Siti Nur Fatiha dari Serap BP. Okey. Jawapan Wafi Udin? Okey, cikgu rasa Wafiuddin ada masalah. Dia macam timbul tenggelam suara dia. Tak apa Wafiuddin. Okey, nombor 23, nombor perdana. Mia dan Nisha jawab. Okey, bagus kan. Dan Nisha, Mia dan Nisha. Okey, betul. Nombor 23 adalah nombor perdana sebab dia boleh dibahagikan dengan 23 dan 1 sahaja. Tak ada lain. Okey, alhamdulillah. Selesai untuk slide cikgu hari ini. Okey. Ada masa dalam 10 minit lagi, cikgu rasa patutnya habis dalam pukul 3. Jadi ada masa 10 minit, kita akan main quizzes. Okey, sebentar. Okey, kita akan main quizzes. Siapa yang tak pernah main, okey, ini adalah satu permainan quiz yang kita akan berlumba dengan kawan-kawan semua. Okey, jadi siapa yang cepat dapat jawab, dia akan dapat kedudukan paling tinggi dekat atas. Okey, nanti dia akan ada markah. Okey, cara dia, cikgu akan bagi link quizzes ni ke kamu punya chat. Jadi kamu boleh tekan, masukkan nama kamu. Nama pendek pun tak apa. Macam Faika Zamiah, masukkan Mia. Kalau Faik, masukkan Faik. Kalau Alia, masukkan Alia dengan nama kelas kamu. Kalau Kasih Damia, tak. Kasih Damia. Kasih pun cukup lah. Dengan nama kelas kamu. Okey, boleh? Okey, sekejap eh. Cikgu, sekejap. Okey. Soalan tak banyak dia untuk kali pertama sebab cikgu takut kamu tak biasa main quizzes. Okey. Okey, dan bagi masa cikgu. Okey, siapa yang nampak link cikgu tulis yang ada nombor-nombor tu, kamu boleh tekan, masukkan nama kamu dan kelas kamu. Jangan pakai nama penyamar. Macam budak handsome, puteri cantik. Jangan, pakai je nama sebenar kamu supaya cikgu tahu berapa markah yang kamu dapat. Soalan senang saja. Okey. Cikgu akan tunggu siapa yang ada boleh masuk. Okey, jap. Okey, sebentar eh. Okey, cikgu nak tengok berapa orang yang dah masuk. Okey, dah hadir 9 orang. Adam Daniel, Afiq Hidayat. Lain kali tulis nama kelas. Senang cikgu tahu. Tulis Kasih 5. Okey, Naufal, Arya Idina, Imanul Nabiha, Adam Haris. Adam Haris yang tadi ni. Adif Shah, Hani Nabi Haki. Ha, ni bagus. Madiha SKKM. Madiha ni SKKM macam baik tu hari Jumaat ada masuk kelas Mia eh. Naurah Baihaki, bagus. Nam Baihaki, Hairul Iman, Haidah Nam Farabi, Mia cute. Ah, Mia cute ni siapa? Cute sangat ni. Ada dua Mia ni cikgu rasa. Darjah 5 Sina ada Mia Danisha, Darjah Nam Farabi ada Faika Zamia. Ah. Okey, yang atas Mia cute Nam Farabi. Jadi yang bawah Mia cute 5 Sina.
Nakib Aiman, okey ada 19.20. Muaz. Diana Maisara, okey ada lagi tak nak masuk? Okey, Wafika, Naufal, okey. Alif Irfan, okey cikgu tunggu sekejap dalam seminit atau dua minit. Bagi peluang sebab kamu kali pertama tekan button ni kan, takut kamu tak pernah main. Wafiuddin, yang bagus Wafiuddin, masuk. Cikgu sebut nama Mia lah. Mestilah cikgu sebut nama Mia. Ini link dia eh. Tadi masuk quizzes. Adif, Wafiuddin, Alif Irfan, okey. Okay, sekejap lagi cikgu tunggu, mungkin ada yang baru nak masuk, baru nak belajar tekan, nak type nama. Okay, tak apa cikgu bagi masa. Okay. Okay boleh? Okay, cikgu rasa macam dah tak ada yang nak masuk, dah ada 23 orang, eh ada lagi. Zafran Lima Sina, hai Zafran. Khalif Mikael. Okay, bagus 25 orang dah hadir dalam kelas cikgu. Okay, terima kasih, tahniah. Okay, Naufal Lima Sina. Naufal masuk dua kali ya Naufal? Okay, tak apa. Naufal kali lain tak apa, tak ada masalah. Adam Daniel SKKM. Adam Daniel. Nabilah Namfarabi. Ya, ni Nabilah. Tadi Shakira, Fatih Shakira. Dia pakai akaun Fatih Shakira. Okay. Jadi jangan kita boleh tunggu, nanti lambat kamu habis. Okay, jadi cara nak jawab, nanti bila cikgu tekan start, kamu akan ada satu panel, ada soalan dan jawapan. Pilih satu jawapan yang betul sahaja. Okay, faham? Pilih satu jawapan dan kamu akan berlomba. Tolong jangan tembak. Kalau kamu tembak, nanti malu markah kamu. Contohnya, Khalif Mikael. Oh, dapat markah kosong. Malu. Jadi, buat betul-betul, baca soalan betul-betul, tandakan jawapan dengan betul. Contohnya Wafiuddin nanti dapat 100% sebab dia jawab 5-5 soalan dengan betul. Nanti dia ada ranking siapa nombor 1, 2, 3. Cikgu akan bacakan siapa yang nombor 1, 2 dan 3. Fatihah Nambai Haki, Adam Daniel. Okey masuk. 33. Soteswari. Soteswari ni SK Yongping. SK Yongping kot. Ha, ni murid kelas Mia cikgu ni. Okey Soteswari. Hai Soteswari. Dani. Okey. Okey. Boleh buka link cikgu, tak boleh buka, orang lain boleh buka Mia, tak apa, next time, okay. Okay, kita mula sekarang eh, semua sedia, Adib Shah, okay semua sedia. Satu, dua, mula. Okay, Danny Shaikal last masuk. Okay. Kita akan tengok perlombaan, siapa cepat, siapa yang menang. Okay, siapa tengok siapa yang dah jawab dulu. Siapa yang berada naik? Ya, Soteswari, Danish Haikal, Nalim Bika, Khalif Mikael, Wafiuddin naik atas. Kasih berada di kedua. Soteswari dah salah satu. Soteswari, Madiha dah salah. Khalif Mikael naik, Adib Shah. Kasih naik. Khalif Mikael kekal ke atas. Wafiuddin, come on Wafiuddin, Hani, Muaz, Adib Shah dapat nombor 2 sekarang, Muaz nombor 3 turun, Khalif Mikael masih mendahului. Kasih, teruskan kasih, Imanul Nabiha teruskan. Fatihah, Bai Haki, bagus teruskan, cikgu tengok di bawah. Amin, Amin memotong, oi dah turun nombor 2, kasih. Amin dapat nombor 2, kasih. Muaz nombor 3. Kasih, cepat sikit kasih. Anas, Anas nombor 6. Satu lagi soalan boleh jawab Anas. Alia Dina dapat nombor 3. Anas naik nombor 3 Anas. Tahniah Anas. Belum, ramai lagi belum jawab bawah. Wafiuddin dah jatuh pukul 9 dah Wafi. Hairul Iman. Hairul Iman boleh naik, dah salah satu ilmu. Hairul Iman, okey. Okey, ramai yang bawah ni, ramai yang masuk bawah dua kali ni je rasa. Sebab nama-namanya ada dua kali. Okey. Okey, soalan senang saja kan? Okey. Okey, okay, tengok bawah. Okey, semua dah jawab yang bawah. Okey, jadi kita akan selesaikan kuis ini. Cikgu akan tutup. Dan akan tengok siapakah pemenangnya. Afiq Hidayat kat atas dah. Wow, hebatnya Afiq. Tadi tak ada. Okay, jadi kita tengok siapa dia pemenang keseluruhan untuk quizzes kali ini. Okay, tengok.
Okey, tempat ketiga Kasih, tempat kedua Khalif Mikael dan tempat pertama Afiq Hidayat. Tahniah Afiq Hidayat dapat nombor satu. Okey. Okey, dia akan tunjukkan nama-nama yang betul. Ramai ada 2, 4, dalam 12 atau 14 orang betul semua 100%. Nabila, Kasih, Adam Daniel. Okey. Okey, cikgu akan tengok. Okey, tengok. Afiq Hidayat betul semua, Khalif betul semua, Kasih, Anas, Alia Adina, Amin, Fatihah, Nakib, Nabila, Hani, Muaz, Wafi, Iman Nur Nabihah, Naufal, Adif Shah, Adam Daniel, Hairul Iman, Naura, Alif Irfan, Adam Haris. Ada 15 orang betul semua. Yang lain bawah ada salah-salah sikit. Okey, tahniah semua. Tahniah, tahniah. Bagus semua. Anda telah menunjukkan satu perkara yang positif dekat cikgu, walaupun cuti lama, kamu masih faham apa yang cikgu ajar. Okey. Itu saja untuk kelas kita kali ini. InsyaAllah cikgu akan buat kelas lagi. Next, tunggu je jadual cikgu bagi di dalam grup cikgu bagi tu. InsyaAllah mungkin petang ke pagi tengok keadaan ikut jadual PDPR cikgu. Okey, jadi terima kasih kerana siapa yang setia. Cikgu nampak dalam 40 orang daripada tadi. Masuk kelas cikgu daripada pukul 2 sampai pukul 3. Alhamdulillah, cikgu harap kamu dapat ilmu yang bermanfaat dan dapat kongsi ilmu ni kepada kawan-kawan kamu yang tak dapat ikut. Okey, siapa yang rasa dia tak dapat ikut sekarang tapi dia nak tengok juga video ni, boleh nak belajar, boleh tengok ulangan dekat link yang sama dekat channel cikgu ni. Kamu tengok je ulangan. Mungkin malam nanti mak abad kamu dah balik, kamu boleh masuk, kamu boleh tengok ulangan. Tapi kamu tak boleh lah ikut kuis, tak boleh naik konti. Cuma yang khas, yang live masa cikgu boleh naik konti dan juga jawab kuisis. Okey, itu saja untuk kelas kita kali ini. Terima kasih semua. Terima kasih kepada penjaga, ibu bapa yang memberi sokongan kepada anak murid, anak-anak sendiri untuk masuk ke kelas live ini. InsyaAllah cikgu akan buat lagi kelas ini di hari yang lain. Cikgu harap kamu boleh bagi feedback sikit dekat grup WhatsApp cikgu tu. Kamu rasa bagus ke tak kelas ni, atau perlu tak cikgu teruskan, kamu beritahu. Ke nak kena main latihan, nak soalan yang susah lagi, kamu beritahu. Cikgu nak feedback supaya cikgu boleh tambah baik kelas cikgu ni. Okey, itu saja. Terima kasih semua. Assalamualaikum.